السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله Allahumma salli wa sallim ala Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'an Terima kasih kepada Abang Nazli selaku pengurusi Yang dihormati Abang Kamarul selaku tuan rumah dan isteri Ustaz-ustaz Ustazah-ustazah Ustaz, Ustaz, hadirin hadirat mukminin dan mukminah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah saya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dapat bersama dengan tuan-tuan dan puan-puan pada malam ini. Pada mulanya selepas daripada saya berkuliah pada bulan Ramadan di IQS Batu Kif, Selangor saya didatangi oleh beberapa sahabat-sahabat daripada Dubai yang menjemput saya untuk ke Dubai. Sebenarnya jemputan tu dah lama daripada tahun lepas lagi tapi saya terpaksa untuk tangguhkan kerana saya komitmen dengan universiti dengan penyelidikan dan juga kekangan masa jadual saya pun padat juga sikit. Kebetulan saya pergi umrah dan saya bagi tahu pada sahabat pada Bang Nazli kata saya nak pergi umrah. Jadi kalau boleh untuk dikosongkan masa saya akan singgah dan jimatlah sikit kos. Tak payah bayar tiket pergi balik, bayar balik jelah. Sebab saya bukan orang kaya kan. Baik. Kita nak berbicara hari ini berkenaan dengan talfiq madhab. Ataupun dalam bahasa Arabnya dia tak sebut talfik madhab, disebut madhab. Uh, talfiq madhab, dia sebut talfiqul madhahib. Uh, At-talfiq bainal madhahib. Apa yang dimaksudkan dengan at-talfiq bainal madhahib? Yang dimaksudkan dengan at-talfiq bainal madhahib ialah mencampur adukkan madhab yang pelbagai dalam amalan kita sehari-hari. Kita di Malaysia kebanyakan masyarakat kita terdedah dengan fiqh asy-Syafi'i. Kita terdedah dengan mazhab asy-Syafi'i. Kita tak pernah dengar mazhab yang lain. Maka bila munculnya ilmuan-ilmuan yang kerajaan sendiri hantar untuk belajar mendalami ilmu yang lebih mendalam dalam master dan PhD, maka bila mana mereka balik mereka mengajar masyarakat atas ilmu yang mereka dapat ketika mana mereka mengkaji dan menganalisa. Ini biasa kerana dalam dunia akademik, perubahan pandangan itu biasa. Doktor, engineer, ada teori-teori yang yang berubah. Kan? Yang sebelum ini dianggap sebagai satu teori yang betul, satu teori yang benar, tiba-tiba lima tahun kemudian teori itu disanggah. Tapi oleh kerana benda tu tidak berkaitan dengan agama, maka orang rasa benda tu tak apa. Jadi bila mana ilmuan-ilmuan ini balik dan mengajar masyarakat kerana memegang kepada pesanan orang-orang tua sebelum dia pergi. Belajar tu, masa dekat KLIA tu orang dah pesan kat dia. Pergi belajar, cari ilmu banyak-banyak, balik ajar masyarakat. Dia pegang pesanan tu, maka bila dia balik, dia mengajar masyarakat orang jadi penin. Bukan orang jadi penin. Ustaz yang di Malaysia penin. Pasal apa ustaz di Malaysia penin? Sebab pandangan itu pandangan yang baru. Pandangan yang ustaz tu tak pernah dengar. Maka muncullah istilah-istilah yang tak pernah masyarakat dengar. Iaitu talfik mazhab. Iaitu mencampur adukkan mazhab dalam kehidupan. Tuan-tuan yang -tuan, dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Sebelum saya nak jawab soalan tu. Saya nak bagi tahu dulu tuan-tuan. Bagaimana imam-imam mazhab? Bagaimana ulama-ulama sebelum kehadiran ilmuan ataupun imam-imam mazhab ini berinteraksi dengan perbezaan pandangan? Berbeza pandangan ini satu benda yang biasa berlaku. Selagi mana namanya fiqh, selagi mana namanya pemahaman, maka ruang untuk berbeza pendapat akan berlaku. Perbezaan pandangan pertama yang berlaku dalam sejarah Islam yang dapat direkodkan ialah apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam mendapat tawanan perang Badar. Sebelum tu Allah Taala tak bagi kita perang, tak bagi orang Islam perang masa berada di Mekah. Bahkan Nabi sebut pada sahabat, "Kufu aidiakum. Simpan tangan kamu. Jangan lawan." Kemudian bila Nabi sampai ke Madinah, Allah Ta'ala izinkan untuk berperang kerana orang Islam dah ada kuasa, dah ada sultah, dah ada dah ada kuasa, dah ada kerajaan, dah ada daulah, dah ada dar. Maka peperangan itu ditakdirkan menang belah Islam. Dapatlah tawanan perang. Bila dapat tawanan perang tuan-tuan, Nabi pun tak tahu nak buat macam mana dengan tawanan ni. Kita nak buat macam mana dengan tawanan ni? Wahyu tak turun. Maka Nabi pun tanya para sahabat. Kita nak buat macam mana? Abu Bakar kata kita minta dia ni Al-Manna wal-Fida. Al-Manna wal-Fida. Kita bagi dia, kita suruh dia ajar anak orang Islam membaca dan menulis. Sepuluh orang paling kurang. Sampai pandai, maka dia dapat man. Dia dapat anugerah. Ataupun kita jadikan dia Fida. Fida ni maksudnya, mana-mana orang Islam yang ditawan di Mekah, tukar kita lepaskan dia sebagai tawanan kita dan orang kafir juga melepaskan tawanan orang Islam yang ditawan di sana. Ini idea Abu Bakar. Idea Umar, dia kata, Ya Rasulullah, idrib, da'ni da adrib unukahum. Ya Rasulullah, biarkan aku untuk pancung kepala mereka ni. Kerana Umar tahu, dia orang ni semuanya kepala kufur hangit. Dulu masa kat Mekah, dia orang ni lah yang lanyak orang Islam. Dia orang ni adalah cari pasal dengan orang Islam. Maka perbezaan pandangan berlaku di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar punya idea lain, Umar punya idea lain dan isu ni isu agama kerana isu ni adalah isu bagaimana kita nak berinteraksi dengan tawanan perang yang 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 kafir. Tapi Nabi tak pernah kata, ni apa ni beza pendapat. Satu pendapat cukup lah. Nabi tak pernah kata. Tapi Nabi pilih pandangan Abu Bakar. Nabi pilih pandangan Abu Bakar sehingga turunnya wahyu makaana linabiy an yakuna lahu asra hatta yusqina fil tidak pantas tidak patut bagi seorang nabi ada tawanan yang dibebaskan selagi mana dia tidak kukuh di atas muka bumi kita masuk kepada zaman umar bin Abdul Aziz Umar bin Abdul Aziz Sebenarnya zaman sahabat pun ada, nanti saya hurai kemudian. Macam mana sahabat berbeza pandangan, nanti saya hurai kemudian. Tapi bila masuk zaman tabi'in, zaman Umar bin Abdul Aziz, yang jadi, yang dikatakan sebagai khalifah Rashid yang kelima. Apa dia kata? Dia kata, Ana la uhibbu an la yakhtalifah. Ashabun Nabi sallallahu alaihi wasallam. sallam. Fa innahum a'immatun yuqtada bihim. Law lam lakanatil ummah fi dhiq. Dia kata, kata Umar, aku ni tak suka kalau sahabat Nabi tak beza pendapat. Dia kata aku suka kalau dia orang beza pendapat. Kerana mereka ini sahabat-sahabat Nabi ni imam-imam yang ada pengikut. Kalau mereka tidak berbeza pendapat, sudah tentu umat berada dalam kesempitan. Masa umat tak ada pilihan nak pilih pendapat yang mana, kena pilih satu tu je. Karena itulah pandangan Islam. Tapi bila mana sahabat berbeza pendapat. Omar kata aku suka. Omar bin Abdul Aziz dia kata aku suka. Kerana bila ada perbezaan pendapat maka kita ada ruang untuk memilih pandangan yang terbaik dan yang paling sesuai. Masuk zaman Imam Abu Hanifah. Imam Mazhab Hanafi. Kira mazhab yang ada dalam dunia hari ini. Mazhab empat yang paling tua. Mazhab Hanafi. Abu Hanifah. Sehinggakan Al Imam Syafi'i kata kullun kullu faqih 'iyalun 'ala fiqh Abi Hanifah. Semua orang yang nak belajar fiqh mesti belajar fiqh Abu Hanifah. Seolah-olah macam dia tu anak ternakan daripada fiqh Abu Hanifah, mesti belajar fiqh Abu Hanifah. Abu Hanifah masa dia mengajar anak murid dia. Abu Hanifah ni dia style dia bila dia mengajar, dia bukan mengajar satu hala. Dia akan buka masalah, dia akan dia akan bincang. Dia akan dialog dengan anak murid dia. Jadi ada satu masalah Abu Hanifah bagi fatwa dia tengok Abu Yusuf. Abu Hanifah ni ada sahiban. Sahiban maksud anak murid kanan dia. Anak murid kanan dia nama dia yang pertama Abu Yusuf. Yang kedua Muhammad ibnul Hasan al-Shaibani. Dia tengok Abu Yusuf menulis. Dia tengok Abu Yusuf tulis fatwa dia. Tulis fatwa guru dia. Abu Hanifah kata, "Wahai ya Yaqub, ataktubu anni kull shay?" Malang sungguh kau kamu wahai Abu Yaqub. Kau tulis semua benda yang aku sebut malam ni. Dia kata mungkin aku sebut malam ni satu pandangan aku. Esok aku ubah pandangan. Kamu kena ingat yang tu. Bukan dia halang untuk menulis. Kena ingat dalam minda apa yang kau tulis ni bukan final. Mungkin lepas ni aku ubah bila masuk zaman sahabat dia seperguruan dengan dia Muhammad ibn al Hasan al Shaybani anak murid Abu Hanifah antara anak murid yang paling kanan Abu Hanifah dia mengajar al Imam Syafi'i dia mengajar al Imam Syafi'i masuk zaman Imam Malik rahimahullah yang digelar sebagai imam dari hijrah imam negeri hijrah Hebatnya Imam Malik ni Orang zaman dulu Mengembara mencari hadis Semalam kita cerita di Dubai Pasal Bagaimana sejarah pembukuan hadis Bagaimana sahabat mengembara nak cari hadis Imam Malik dia tak mengembara Pasal apa? Pasal dia duduk Madinah Bila waktu haji Orang datang ziarah kubur Nabi Maka dia akan ambil peluang untuk mengaji Dengan ulama' yang datang daripada Maghrib Yang datang daripada Al-Jazair Yang datang daripada Mesir Yang datang daripada Yaman, Yang datang daripada Syam Yang datang daripada daripada Najat dan datang daripada Iraq. Semua ulama-ulama pada waktu haji akan datang ke Madinah. Di situlah Imam Malik akan ambil peluang dengar daripada guru yang pelbagai. Masuk zaman Imam Malik. Abu Ja'far al-Mansur yang merupakan khalifah pada masa itu. Abu Ja'far al-Mansur merupakan Orang yang seperguruan dengan Imam Malik. Dia juga belajar ilmu agama dan mendalam ilmu agamanya. Cuma bila dia dilantik menjadi khalifah, dia sedar yang eh, bidang politik dengan bidang akademik tidak boleh berlaku selari. Kerana urusan-urusan pentadbiran sudah makin rencam. Negara sudah makin besar. Bukan macam Nabi takbir Madinah. Bukan macam Abu Bakar takbir Madinah. Kecil je. Ya. Sebab kerajaan Abbasiyah sangat luas. Maka Abu Ja'afal al-Mansur dia sedar. Dia kata lepas aku jadi khalifah ni, aku tak boleh nak mengaji lagi dah. Aku tak boleh nak menuntut ilmu macam kau, wahai Imam Malik. Aku tak boleh terlibat dengan dunia akademik. Aku tak boleh buka dah majlis. Sama hadis, majlis mendengar hadis. Maka dia kata pada Imam Malik, Uktub, tulislah kau satu kitab. Watajannab fihi. Dan cuba jauhkan dalam kitab ni rukhas abbas watashaddudat ibnu umar washawaz ibnu mas'ud tulis satu kitab fiqh dan cuba untuk jauhkan diri engkau daripada pandangan-pandangan mudah ibnu abbas yang tak sama dengan orang lain ketatnya pandangan ibnu umar yang tak sama dengan orang lain dan jauhkan juga pandangan ganjil yang dilakukan oleh ibnu mas'ud maka imam malik pun tulis kitab namanya kitab apa Muwatta Malik. Yang Imam Syafi'i bila tengok kitab Muwatta, sebab Imam Syafi'i ni dia belajar dengan Muhammad bin Hasan al-Shaybani, anak murid Abu Hanifah yang bermazhab Hanafi. Dia belajar juga dengan Imam Malik bin Anas. Dia belajar juga dengan Imam Malik bin Anas yang merupakan pengasas kepada mazhab Maliki. Imam Syafi'i bila tengok kitab Muwatta dia kata Mawajatu tahta adimis sama kitaban asah min muat Malik. Aku tidak pernah jumpa satu kitab di bawah lembayung langit ini. Kitab yang lebih sahih berbanding Muatak Malik. Orang, orang kenapa I, Imam Bukhari tak sebut, uh, sorry, Imam Imam Syafi'i tak sebut sahih Bukhari. Rupanya Imam Syafi'i masih di zaman dihidup, sahih Bukhari belum belum ditulis. Maka zaman tu itulah kitab yang paling, yang paling sahih yang dia pernah jumpa. Bila Imam Malik menulis kitab Muatak, Abu Ja'far Al-Mansur sangat gembira. Dia kata inilah. Inilah kitab hadis yang agung. Yang mengumpulkan hadis-hadis yang sahih. Ini Muatak Malik ni semua hadis dalam tu sahih kecuali empat hadis je. Semua hadis dalam Muatak Malik semua sahih kecuali empat hadis. Apa empat hadis tu? Tuan-tuan kena cari YouTube saya. Sekarang kita nak bincang fiqah bukan nak bincang hadis. Kan? Jadi Abu Ja'far ja al-Mansur, dia kata, bagus kitab ni. Apa kata aku jadikan kitab ini sebagai rujukan utama selepas Al-Quran? Aku nak gantungkan kitab kau ni di Kaabah. Betul-betul aku gantung kitab kau di Kaabah sebagai isyarat kepada orang yang datang waktu haji dan umrah. Mereka ada kitab rujukan yang kedua, iaitu Muatak Malik selepas daripada Al-Quran. Tuan-tuan, agak-agak kalau tuan-tuan tulis kitab, orang nak gantung kakak Kaabah, tuan-tuan suka? Ha? Suka lah. Guling-guling lah kan? Imam Malik tak mau. Dia kata jangan. Jangan wahai amirul Mukminin, Kerana setiap tempat itu ada ulama'nya. Dan setiap tempat itu ada pandangan, ada pandangan-pandangan mazhab mereka. Kalau kita paksa mereka untuk mengikut satu mazhab, Ra'au zalika kufran. Mereka menganggap benda ini sebagai satu kekufuran yang tak pernah dilakukan oleh mana-mana imam sebelum ni. Saya boleh kata tuan-tuan. Tidak ada satu tidak ada satu negara Islam, satu khilafah Islam pun yang memaksa orang mengikut satu mazhab saja tak pernah ada melainkan dia dibuat oleh mu'tazilah zaman khalifah ma'mun zaman khalifah al-wathiq zaman khalifah mutawakil tak pernah ada mana-mana khilafah Islam yang memaksa rakyat untuk ikut satu mazhab. Tak pernah ada. Ya, kita akui mazhab rasmi negara ada. Mazhab rasmi negara ada. Macam Uthmaniyah dia ada mazhab Hanafi sebagai mazhab rasmi, tapi dia tak pernah paksa orang Syafi'i untuk ikut dia. Kerana semua itu atas pilihan masing-masing dan ulama Islam yang datang lepas daripada mazhab yang empat. Mereka bersepakat mengatakan empat-empat mazhab fiqah ini kesemuanya berada di atas kebenaran secara mutlak. Walaupun kalau kita pergi kepada detail ada yang salah. Tapi secara mutlak, secara rambang keempat-empat berada di atas kebenaran. Sebab itu kata Al-Imam Musyafi'i ketika mana dia uh, Imam Syafi'i ni dia guru Imam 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 Ahmad pengasah mazhab Hambali. So kita tengok empat-empat empat ni semua ada ada link antara satu sama lain. Imam Ahmad guru anak murid kepada Al Imam Musyafi'i dalam masa yang sama Imam Ahmad juga guru kepada Imam Syafi'i. Imam Imam Syafi'i kata Kharajtu min Baghdad wa ma khallaftu fiha ahadan arwa' awra' sorry wala azhad min Ahmad bin Hanbal. Aku keluar daripada Baghdad, aku pergi ke Mesir. Aku tidak tinggalkan di Baghdad ini orang yang lebih warak dan lebih zuhud daripada Imam Ahmad bin Hanbal. Orang tanya. Orang cuma nak lagakan Imam Ahmad dengan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i kata apa? Imam Syafi'i kata, dia, dia, dia ada sebut satu syair tapi saya lupa syair tu lama dah baca benda ni. Dia kata Zarani Ahmad wa zurtuhu. Aku Ahmad, Imam Ahmad kadang-kadang menziarahi aku dan kadang-kadang aku ziarahi dia. Lau zarani bi fadlihi wa law wa law zurtuhu fa li fadlihi kata Imam Syafi'i. Kalau dia datang ziarah aku di rumah aku, dia datang membawa kelebihan dia. Tapi kalau aku yang ziarah dia, aku tak ziarah orang melainkan kerana dia ada kelebihan yang tak ada pada orang lain. Imam Syafi'i dia sebut kepada Imam Ahmad dia kata antum a'lamu bi antum a'lamu bisihahi minna فَلَوْ صَحَ عِنْدَكُمُ الْحَدِيثِ فَأَعْلِمُونَ حَتَّى نَرْجِعَ إِلَيْهِ كُوْفِيًا كَانَ أَوْ شَامِيًا أَوْ بَصْرِيًا Wahai Ahmad, kamu, yakni kamu dan ulama-ulama hadis, lebih lebih mahir tentang hadis berbanding kami, golongan faqih. Kalau hadis sahih di sisi kamu, bagilah kami tahu, supaya kami dapat betulkan fatwa kami. Tak kiralah sama ada hadis itu daripada kufah, daripada Basrah ataupun daripada Syam yang penting hadis itu sahih tuan-tuan toleransi perbezaan pandangan yang berlaku di kalangan ilmuwan-ilmuwan awal sebelum munculnya ta'assub mazhab ini sangat ajaib yunus as-sadafi menukilkan daripada Ali syafi Imam Syafi'i. Imam Syafi'i kata pada dia, Yunus As-Sadafi dengan Imam Syafi'i ada beza pendapat dalam beberapa masalah. Khalaftu Syafi'i yawman fi mas'alatin wa qala li ala nastaqim anna, an nakhtalifa fi syai' wa nakunu ikhwana. Tidakkah lebih baik kalau kita tak dapat, kita tak dapat bersama dalam satu masalah kita berbeza pendapat dalam satu masalah Tapi kita masih lagi bersaudara Kita masih lagi sahabat semuslim Ajik mereka dapat adab ini. Adab berbeza pendapat ni mereka dapat daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan. Ibnu Abbas. Abdullah Ibnu Abbas. Dia ni sepupu Nabi. Yang Nabi doa kat dia Allahumma faqihu fid din Wa alimhu ta'wil Ya Allah berikan dia kefahaman dalam agama Dan ajar dia tentang tafsir Al-Quran Sehingga dia digelar sebagai tarjuman Al-Quran Pakar mentafsir Al-Quran Dia ada beza pendapat dengan Zaid bin Thabit Dalam masalah miras Dalam masalah harta pusaka dalam masalah harta pusaka, dalam satu masalah dia ada beza pendapat dengan Zaid bin Sabit. Sampai dia kata apa? Ala Taqillah Zaid. Adakah Zaid tidak bertakwa kepada Allah dengan fatwa yang dikeluarkan ini? Demi Allah dia kata kalau aku diberi peluang untuk aku sumpah laknat betul-betul di antara bab Kaabah dan Hajar Aswad aku akan buat kerana aku nak pertahankan pandangan aku ni. Maksudnya dia beza pendapat dengan Zaid itu sangat serius. Tapi bila Abdullah bin Abbas naik unta daripada luar mengembara masuk ke Madinah. Abdullah bin Abbas ni muda tuan-tuan. Nabi wafat umur dia baru 18 tahun, sekitar 18 tahun. Zaid bin Sabit sahabat yang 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 berumur. Bila dia masuk ke Madinah, Abdullah bin Abbas masuk ke Madinah naik unta dia. Zaid bin Sabit ambil tali yang ada dekat mulut unta Kan bila kita nak unta ni bila kita nak kona-kona tu ada dia punya apa tu? Uh, dia punya apa tu dipanggil lijam. Kalau orang Arab dipanggil lijam. Lijam tu besi lah kalau kita nak break kita tahan kan. Kalau kita nak kona dia tarik sini. Dia tarik tali tu. Nak kata jangan jangan jangan. Janganlah buat macam ni. Kau tua lagi pada aku. Malu lah. Eh. Dia kata hakazah. Hakda, nugelam, an nahterima raja lan min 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 bait Nabi sallallahu alaihi wasallam. Begitulah kami diajar untuk menghormati ahli keluarga Nabi yang merupakan ilmuan ilmuan. Walaupun dia muda, ibnu Abbas kata mudahyan mudahya dak ya keluarkan tangan kau ibnu Abbas cium tangan dia. Hakda. Nu alam anah Kubara ana wahulama ana. Begitulah kami diajar untuk menghormati orang-orang tua di kalangan kami dan orang-orang yang berilmu di kalangan kami. Ketika hari Zaid bin Thabit mati, ibnu Abah kata, Ma taliaum, Du fina liawum, ilmun kesir. Hari ini telah ditanam ilmu yang sangat banyak yang berada di dada Zaid bin Thabit. Ta'asub mazhab tidak pernah dikenali di zaman awal. Ta'asub mazhab datang zaman kemudian. Kita tak pernah disuruh untuk ikut mana-mana insan melainkan hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang tu dulu kita kena tahu. Kita tak pernah disuruh untuk ikut Syafi'i. Kita tak pernah disuruh untuk ikut Abu Hanifah. Kita tak pernah disuruh untuk ikut Malik. Kita tak pernah disuruh untuk ikut Imam Ahmad. Tak pernah disuruh. Kita disuruh untuk, untuk ikut Nabi. Tapi oleh kerana bila berlalunya zaman, tamadun Islam makin luas, bahasa Arab sudah makin lemah, orang Arab dah tak bercakap dengan bahasa Arab yang fasih, masing-masing duk cakap bahasa Ammi, campur pula orang Dubai dengan orang India Pakistan Belaga. campur pula dengan orang Bangladesh maka bahasa Arab menjadi rojak campur pula dengan orang Parsi maka bahasa Arab jadi rojak orang dah tak boleh nak berbahasa Arab yang betul kaedah-kaedah agama tidak boleh difahami dengan betul maka munculnya fatwa-fatwa yang mengatakan kita kena ikut mazhab. Pasal apa? Kemampuan untuk ikut Nabi secara langsung dah tak ada. Nak istimbak hukum, nak rumuskan hukum daripada dalil, kemampuan itu sudah terhad. Tetapi fatwa untuk ikut mazhab ni, dia bukan suruh ta'asub. Kata Al-Imam Syafi'i rahimahullah. Dia kata, Aku tidak pernah majadaltu ahadan illa waqad tamannaitu illa wa qad tamannaitu ay yuzhirallahu alhaq ala lisani aku tidak pernah berdebat dengan mana-mana orang melainkan aku mengharapkan Allah akan zahirkan kebenaran di atas lidah dia kata alim imam syafi'i lagi kullu mas'alatin takallamtu fiha wa qad sahha 'inda ahli an-naql bi khilafi ma qultu wa ana raji'un anhu ba'da fi hayati wa ba'da mamati semua masalah yang aku pernah memberi memberi fatwa tentangnya tiba-tiba ada hadis di sisi ulama hadis yang sahih bercanggah dengan apa yang aku sebut maka aku menarik balik pandangan aku sama ada aku masih hidup ataupun aku telah mati timbul satu persoalan Dia kata ustaz Allah Taala ni satu kita agama tauhid nabi pun satu Bila Allah satu nabi satu pasal apa beza pendapat Kenapa perlu berbeza pendapat? Saya nak sebut. Perbezaan pendapat ni berlaku disebabkan oleh beberapa perkara. Untuk umat, beza pendapat supaya nak mudahkan urusan umat supaya tidak terikat, supaya tidak sempit. Yang kedua, supaya ulama-ulama Islam ni bekerja dan berfikir bagaimana untuk menyelesaikan masalah umat. Kalau semua dah diterangkan secara detail maka tak perlu ijtihad. Dan kita tengok dalam Quran dan hadis sebenarnya memang ada penyebab yang menyebabkan sahabat sendiri dan para ulama berbeza pendapat. Yang pertama kerana dalil ada hadis yang tidak sampai kepada beberapa orang sahabat. Tuan-tuan, Nabi ni dia manusia. Kadang-kadang dia sebut satu benda. Sahabat pergi kerja. Kadang-kadang rombongan badui datang tanya masalah. Ada sahabat pergi uh, pergi kerja di kebun dia, jaga kambing dia, jaga unta dia. Sahabat juga, insan. Maka ada beberapa hadis yang Nabi sebut, sahabat tak dengar. Ada beberapa sahabat tak dengar, sahabat lain dengar. Jadi bila ada sahabat tak dengar, maka bila orang tanya dia, dia akan gunakan kias. Dalil yang dia tahu daripada Nabi ataupun Quran yang dia tahu yang ada dalam Quran, dia akan kiaskan dengan, dengan masalah yang baru yang dia tak pernah dengar hadis daripada Nabi. Contoh Umar dalam masalah diat, dia pernah berfatwa masa zaman pemerintahan dia. Dia pernah berfatwa berbeza dengan hadis. Tahun depan masalah yang sama diajukan pada dia. Sahabat bagi tahu dalam masalah ni ada hadis yang khusus. Umar terus ikut hadis. Orang jadi pelik yang tak tahu hadis orang kata, eh, "Umar ni macam tak ada pendirian." Tahun lepas punya kes yang sama jadi hukum lain. Tahun ni lain pula. Umar kata itu yang dulu-dulu punya hal. Sekarang-sekarang punya hal. Zaka ala ma qadayna wa hada ala ma naqdi kata Umar. Tu dulu dulu punya hal. Masa tu kita tak tahu hadis. Sekarang dah tahu hadis. Umar juga tuan-tuan. Al-Imam Al-Baihaqi meriwayatkan dalam Syu'abul Iman satu riwayat yang sangat-sangat memberikan kesan. Dia ditanya oleh seorang lelaki. Lelaki ni tabi'in. Umar masa tu jadi khalifah. Ditanya lah dia kata ya Amirul Mukminin. Wahai Amirul Mukminin, Kalau perempuan ni haid Wajib tak dia laksanakan tawaf wada Ataupun tawaf wida Kalau buat haji Orang buat haji kan Kan Nabi kata La yanfiranna ahadu minkum Illa ayyakuna ahduhu Akhiru ahdihi bil bait. Jangan ada salah seorang daripada kamu yang keluar balik Daripada Mekah Melainkan dia kena tawaf Tawaf wida Untuk haji Untuk umrah ada khilaf untuk haji wajib. Tiba-tiba seorang perempuan, dia dah tawaf ifadah siap, dah tawaf haji, dah sa'i siap. Dah melontar tiga hari di Mina. Waktu dekat-dekat nak balik, turun darah haid. Adakah perlu dia tawaf hidang? Laki ni tanya dia. Omar kata kena. Maksudnya perempuan tu kena tunggu bersih dulu. Kena tunggu suci dulu. Lepas tu mandi wajib Tawaf balik. Tak boleh balik terus. Laki ni kata apa? Lelaki ni kata, aku dengar ada sahabat lain kata kat aku, Nabi kata untuk perempuan yang haid, tak perlu tawaf hidap. Maksudnya, ada sahabat lain yang dengar hadis khusus daripada Nabi, perempuan yang haid, tak perlu tawaf hidap. Omar ambil kayu yang pukul unta. Kan orang naik unta dia ada rotan pukul punggung unta. Omar ambil dorah. Dia ambil kayu pukul unta jadi pukul kepala lelaki dia kata kau dah tahu hadis daripada Nabi kau tanya aku lagi. <laughs> Memang layaklah kena pukul. Mana ada kalam yang lebih bernilai bila ada kalam Nabi tiba-tiba kita cari kalam orang lain. Patutnya bila kau dah tahu ada hadis yang sahih daripada Nabi dalam masalah ni, patutnya kau kena bagi tahu aku. Bukan kau tanya pandangan aku pula. Elok kena pukul. Tapi Umar lah pukul. Kita tuan-tuan jangan pukul. Sebab kita bukan khalifah, Umar dia khalifah. Zaman tu tak apa. Tapi nak kata Umar tak tahu hadis tu sehinggalah diberitahu kemudian baru Umar tahu. Ada sahabat yang tak tahu, Umar juga dalam bab taun. Hadis berkenaan dengan taun, Umar tak tahu. Umar keluar daripada Madinah nak pergi ke Syam bersama dengan delegasi dia. Sampai di satu tempat, datang berita dekat Umar, Syam telah dilanda taun. Maka Umar pun mesyuarat dengan sahabat-sahabat, macam mana nak buat? Nak masuk ke tak nak masuk? Sebab taun ni satu wabak yang berjangkit. Kan. Nak masuk ke tak nak masuk? Maka Umar panggil Muhajirin. Mesyuarat mesyuarat tak dapat keputusan. Umar kata pergi keluar. Dia panggil pula Ansar. Pun tak dapat keputusan. Dia panggil pula orang tua-tua. Ada tak dengar hadis dalam masalah ni? Tak ada. Tak dapat buat keputusan. Sehinggalah datang kepada dia Abdul Rahman bin Auf. Abdul Rahman bin Auf kata Dalam masalah ni aku dengar daripada Nabi Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza waqa'a bi ardin fala tuqdimu 'alaiha, wa idza waqa'a bi ardin wa antum biha fala takhruju minha, fala takhruju firaran minhu." Hadis riwayat Al-Bukhari. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, "Bila kamu dengar ta'un terdah melanggar sebuah negeri, merebak di sebuah negeri, kamu jangan pergi gata-gata masuk bumi itu." Dan bila mana dia berada di bumi kamu sendiri, kamu jangan lari daripada dia untuk lari daripada ta'un. Duduk di situ. Ini kuarantin. Nabi ajar cara nak kawal wabak. Jadi Omar kata, ah kalau macam tu kita baliklah. Omar tak tahu hadis tu. Omar juga, orang yang paling rapat dengan Nabi, ada hadis yang dia tak tahu, hadis yang lain. Bila zaman pemerintahan Omar, Omar berjaya buka Parsi. Satu kerajaan yang besar, Berjaya Omar buka Dan berjaya Omar tawan Orang-orang Parsi ni Zaman Nabi tak ada yang duduk di bawah pemerintahan Nabi Zaman pemerintahan Nabi Yang ada Yahudi Kristian Yahudi yang berada di Madinah, Kristian berada di Najran. Majusi tak jadi rakyat Nabi. Zaman Nabi. Sehingga bila masuk zaman Umar, Umar pening kepala. Macam mana nak buat dengan orang Majusi ni? Tak ada dalam sunnah kita nak berurusan dengan dia orang ni macam mana? Datang Abdul Rahman bin Auf. Abdul Rahman bin Auf kata, "Laqad sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, aku mendengar Nabi SAW alaihi wasallam bersabda, sannu bihim sunnata ahli kitab Berurusanlah kamu dengan orang Majusi seperti mana kamu berurusan dengan ahli kitab. Macam mana Nabi berurusan dengan orang Yahudi dan Nasrani? Macam itulah kamu kena berurusan dengan orang Majusi, ambil daripada mereka cukai, mereka duduk dalam negara Islam dan mereka dikira sebagai kafir zimmi. Nampak tak? Ada hadis yang tak sampai. Kadang-kadang dalam Islam ni ada benda yang dianggap sebagai pembatal. Mula-mula Nabi sebut macam ni. Kemudian Nabi batalkan. Ada sahabat yang tak tahu Nabi dah batalkan hukum tu. Maka berterusanlah sahabat ni mengajar anak murid dia benda yang telah dibatalkan. Contoh Abdullah Ibn Mas'ud. Sampai akhir hayat dia salat tatbiq. Mungkin ustaz-ustaz pun ada di sini kan. Apa maksud tatbiq? Tatbiq ni bila rukuk, tangan pegang belah dalam paha. Kita sekarang kalau rukuk, pegang mana? Nah, letak atas lutut kan? Zaman dulu, awal-awal Islam, waktu orang Islam mula-mula salat, Nabi arahkan mereka letakkan tangan di kawasan dalam paha Masa rukuk. So kalau rokok tu dia macam ni ya. Kemudian Nabi batalkan, Nabi suruh letak di atas lutut. Abdullah bin Mas'ud tidak pernah mendengar benda tu. Dan dia kekal sampai akhir hayat dia solat macam tu. Dan anak murid dia pun duk amal benda tu lah. Maka kita tengoklah ada mazhab yang pelbagai. Dan kadang-kadang dalil ini bercanggah-canggah. Satu arahan daripada Nabi difahami. Tapi bila nak implement, jadi problem. Ini yang dikata al-khilaf fi tahdidi dilalatil alfaz. Khilaf di kalangan para ulama dalam nak menentukan makna perkataan itu. Contoh, saya bagi contoh. Benda ni selalu saya bagi. Tapi saya bagi jugalah untuk tuan-tuan yang mungkin baru dengar daripada saya. Kita suruh anak kita pergi ambil duit kita pergi kedai. Alung, Angah mari Ambil duit ni 20 dirham, pergi beli gula dan kopi. Dekat kedai Abu Amru, contohlah. Tak sebut Pak Mat ada Pak Mat kat sini. Jadi Alung ni ambil, Angah ni pun ambil. Sampai dekat kedai Abu Amru, dia tanya dah, "Amu, gula ada tak?" Gula tak ada. Oh, tak ada eh. Tak ada balik. Eh? Alung kata? Balik. Eh? Angah kata? Ai. Tadi ayah suruh beli gula dan kopi. Tanyalah kopi. Dak, ayah sebut ayah sebut gula dulu. Selagi gula tak beli jangan beli kopi. Arahan tadi faham kan? Tapi bila nak implement jadi masalah. Okey, Angah kata tak apalah macam tu. Along menanglah. Kita tanyalah pergi kedai satu lagi tu. Abu Muaz pula. Ayah kata tadi Abu Amru. Ayah tak sebut Abu Muaz. Jom kita balik. Nama? Adik dia kata pula dah. Ayah sebut Abu Amru tu sebab tu paling dekat. Bukan makna ayah nakkan sangat kita pergi kedai Abu Amru. Tapi yang tu yang biasa. Ayah mention benda tu lah benda yang biasa yang paling dekat. Tapi yang penting nak dapat gula je. Kedai mana pun tak ada masalah. Alung dia kata, dah ayah dengan Abu Mu'az ni ada problem. Hang kena tahu. Ayah dah lama tak bertegur dengan dia. Contohlah. Macam tu juga Allah Ta'ala arahkan dalam Quran. Allah Ta'ala sebut clear. Wasariq wasariqatu faqta'u aidiyahuma. pencuri lelaki dan perempuan itu hendaklah dipotong tangannya. Nabi sebut, potong ini tak boleh kurang tak boleh kurang daripada rubuk dinar satu lebihlah ringgit dan nabi A tunjuk potong daripada rusuk potong daripada per gelangan ayat ni faham tak faham bila nak implement jadi problem ulama-ulama mazhab bincang bila zaman makin maju zaman itulah pun dah dikira, dikira maju orang sudah makin advance zaman nabi curi ni curi harta yang berada di tempat simpanan dia yang layak bagi dia, tu maksud curi. Kita ambil satu harta tanpa izin secara sembunyi-sembunyi daripada tempat yang disimpan, tempat dia yang layak untuk disimpan. Contoh simpan barang kemah dalam peti besi, layak. Dia ambil sembunyi-sembunyi, tu curi. Masuk zaman Abu Hanifah, ulama dah mula bincang. Macam mana kalau orang curi keringapan? Zaman dulu ada orang curi keringapan? Curi kain kapan ni boleh potong ke tak boleh potong? Nak kata curi barang berharga, eh kain kapan. Nak kata tempat simpanan tu layak untuk dia, kubur. Kubur ni dikira layak ke tak? Serupa macam zam, mazhab Hanafi juga, dia bincang tentang pickpocket. Yang tak ada di zaman Nabi, tapi muncul di zaman kemudian, pickpocket. Orang seluk saku ni. Dia bukan curi sembunyi-sembunyi. Dia curi terang-terang. Kena ke tak kena hudud? Nampak? Maka dari sudut dalil tu kadang-kadang jelas. Cuma bila nak implementasi, jadi problem. Saya bagi satu contoh kat tuan-tuan. Santai sikit lah. Dalam hadis Nabi SAW sebut, hadis ni clear, hadis sahih. Nabi kata, لا يغتسل احدكم في الماء الراكد ثم يغتسل منه سوري لا يبولن احدكم في الماء الراكد ثم يغتسل منه dalam riwayat lain sebut kemudian yatawaddau minhu janganlah ada salah seorang daripada kamu kencing dalam air yang bertakung kemudian dia pergi mandi dalam tu hadis Abu Hurairah dalam riwayat lain sebut kemudian ambil wuduk di situ dia dah kencing dekat air bertakung tu Lepas tu dia pergi mandi, ambil uduk sekali. Nabi larang. Arahan ni clear tak tuan? -tuan? Clear. Tapi ulama bincang. Kalau dia kencing kat luar, lepas tu dia tuang masuk. Larangan ni terpakai ke tak? Sebab Nabi kata, jangan salah seorang daripada kamu kencing dalam air bertakung. Yang ni dia kencing kat luar. Dia letak dalam cawan. Polisterin. Dah kencing, lepas tu dia tuang. Masuk ke tak? Majoriti ulama kata masuklah. Termasuk dalam larangan. Kerana Nabi sebut kencing dalam tu. Biasanya orang kencing. Mana dia, tak ada tadah-tadah. Tapi ada seorang ulama nama dia Ibn Hazmin. Dia ni zahiri. Dia literal. Dia kata Nabi larang kencing kat dalam. Orang ni kencing kat luar. So tak apalah. Tak apalah. Ataupun dia kencing kat tebing. Lepas dia kencing kat tebing, air kencing dia masuk ke dalam air bertakung tu. Dia kata yang ni pun tak dilarang. Sebab Nabi kata kencing kat Salam. Tapi pandangan ni salah lah. Ha? Kerana dia tak tengok kepada tak tengok kepada illah. Tak tengok kepada objektif. Contoh yang lain. Nabi sebut dalam hadis. Nabi kata la tungkahur mar'ah illa an tusta'zan. Tidak boleh perempuan ini dinikahi melainkan mesti diminta izin dulu. Dalam hadis Nabi sebut Nak kahwin dengan orang perempuan Wali-wali nak kahwin dengan orang perempuan Ni kena minta izin dulu Tak boleh main kahwin paksa ni Sebab yang nak kahwin tu bukan wali yang Nak kahwin tu orang perempuan tu Wali berkenan belum tentu Orang perempuan tu berkenan <coughs> Maka uh, Dia pun kata Aisyah kata Aisyah kata Ya Rasulullah Innan nisa ghalaba al hayaa Ya Rasulullah, orang perempuan ni malu. Macam mana dia nak bagi tahu dia setuju, dia malu. Arahan Nabi tu difahami. Tapi Aisyah nak tanya lah, macam mana kita nak tahu dia bagi izin kalau dia tu sendiri malu. Datang satu orang lelaki rumah kita, kita ada anak dara. Anak dara kita pun dah elok. Maksudnya dah cukup umur untuk kahwin. Dia pun datang minang. Kita pun tanya, ni, leha. Ni ada orang datang nak minang kau. Ni kau setuju ke tak? Leha pun duk main langsir. Senyum-senyum lari masuk bilik. Mana nak tahu? Dia setuju ke tak? Kan? Nabi kata, Iznuha sama tuha. Dia beri izin bila dia diam. Nabi kata apa? Kalau dia diam tu, dia setuju lah tu. Difahami. Tapi ulama bincang. Katalah zaman akan datang ni. Wali tanya kepada orang perempuan. Ni kau setuju tak ni? Ada orang datang nak minang ni. Setuju dia kata. Setuju sangat. Contoh. Jadi ke tak jadi? Ibnu Hazmin yang literal dia kata tak boleh. Nabi kata kena diam. Hang pergi jawab apa? Nabi suruh diam. Kita ulang balik. Majoriti kata tak lah. Maksud kalau dia diam tu setuju, dia sebut setuju tu lagi faham lah. Nampak, nampak tuan-tuan? Perbezaan pandangan, perbezaan dalil telah menjadikan ulama' berbeza pendapat. Dan kadang-kadang, ulama' berbeza pendapat disebabkan kekurangan maklumat di zaman dia berfatwa. Contoh, tuan-tuan baca fatwa tentang rokok di zaman awal-awal kerajaan Osmaniyah dulu. Masa mula-mula rokok keluar, ada yang kata haram kerana tak ada faedah, kerana membazir. Ada yang kata makruh kerana berbau. Ada yang kata harus kerana ada manfaat. Zaman dulu. Tapi zaman sekarang, pakar perubatan kata mem memudaratkan. Maka saya boleh kata ijma' Ulama-ulama yang baru ni mengatakan ia tidak dibenarkan. Tapi ada seorang ustaz. Dia kata merokok ni boleh. Sampai orang yang merokok pun kata, saya pun terkejut ustaz kata merokok ni wajib. Saya merokok juga ustaz tapi tak teruk macam ustaz lah. saya tak pernah kata benda tu boleh dan wajib. Ada orang yang Allah Ta'ala uji dia dengan rokok. Tapi Allah Ta'ala bagi dia kelebihan untuk benda lain. Tonton tengok ni seorang ulama nama dia Mahmud Shaltut. Dia ni Syekh Azhar. Sheikhul Azhar. Ulama besar. Dia tulis satu, satu kitab fatwa dia. Mengumpulkan fatwa-fatwa dia. Dia kata, aku diuji oleh Allah. Aku diberikan ujian oleh Allah. Aku ketagih dengan rukuk. Tapi aku tak berani nak kata, rukuk ini dibenarkan. Tetap ia tidak dibenarkan. Sebab apa? Sebab dia kata sekarang ni, ulama-ulama uh, tak khasus. Ulama-ulama perubatan dah kata ia membahayakan. Orang yang isap dia tahu perubahan dalam diri dia, perubahan dalam jiwa dia. Nampak? Baik. Tuan-tuan, kita ada berapa minit? 13 minit. 13 minit. Okey, saya nak masuk kepada soalan kita tadi. Tok panjang-panjang-panjang ni nak masuk soalan. Soalan kita ni boleh ke tidak campur-campur mazhab ni? Tuan-tuan mazhab apa? Ha? Tak berani nak jawab Sebab kalau jawab orang ada tanya kan Saya pergi Melaka Saya tanya Tuan-tuan mazhab apa? Semua tak jawab Ada seorang pakcik Syafi'i Ustaz Saya kata kitab Syafi'i mana yang pakcik baca Daripada A sampai Z Tak tahu Tak ingat Ustaz Tak ingat Bukan tak ingat Tak ada Nak jadi mazhab Syafi'i Mesti faham fatwa Imam Syafi'i mesti faham usul mazhab syafi'i mesti telaah apa ni kaedah-kaedah -ka mazhab syafi'i mesti telaah kitab-kitab fiqh yang ditulis berdasarkan kepada mazhab syafi'i agak-agak orang Melayu ni dia belajar kitab syafi'i A sampai Z di mana? tak ada pun tak ada sebab itu Ibn Qayyim dalam kitab dia A'lamul Muwaqi'in dia sebut dia kata mana ada orang awam ni bermazhab Orang awam tak ada mazhab. Al-awam la mazhab alahu. Orang awam ni tak ada mazhab. Mazhab orang awam adalah ma mazhab mufti dia. Mazhab orang yang mengajar agama mufti ni bukan mufti rasmi ya. Sebab mufti rasmi ni pun zaman dulu tak ada. Mufti rasmi ni zaman Usmaniyah baru ada. Mazhab mufti maksud orang yang bagi fatwa kat dia. Dia ada masalah dia bagi tanya ustaz dia. Itulah mazhab dia. Dia tak pernah tanya ustaz mazhab apa ustaz ni. Dia nak tanya pun ustaz marah dah. Siapa banyak bertanya maka lemahlah imannya. Orang awam tak ada mazhab. Orang awam hanya ikut ilmuan-ilmuan yang dia belajar dengan dia. Buktinya apa? Buktinya, saya nak bagi. Ada tujuh benda yang saya dapat fikir. Yang tuan-tuan buat. Memang confirm tuan-tuan bukan syafiq. Yang pertama, bila kita tempah jubah, tempah baju Melayu nak raya, kita bayar cengkeram kan? Kita bayar deposit. Kita tak bayar penuh, kita bayar deposit. Mungkin ada yang tak buat, tak pernah buat. Duit dia banyak, dia bayar terus bagi habis. Ada yang kata, sesak aku ni, bayar dulu RM10. Bayar dulu RM50. Benda ni biasa orang Melayu buat. Kan? Apa hukum dia? Menurut mazhab syafi'i, haram. Haram. Kerana kaedah mazhab syafi'i dia kata tak boleh Urus niaga jual beli yang dilakukan tidak memberi kesan Paling tidak salah satu kesan kena ada Kita beli barang tempah Barang yang kita beli belum siap Maka tak ada kesan Barang tu belum jadi milik kita lah Sebab belum siap, belum diserahkan Duit yang kita bagi kat dia pun belum sempurna Kita bagi baru separuh pun tak ada kesan. Jadi hutang. Nabi larang baik kalik bil kalik. Jual hutang dengan hutang, kata Mazat Syafi'i. Mesti bayar on the dot secara penuh. Tuan-tuan pernah tahu? Tak pernah tahu. Sebab apa tak pernah tahu? Tak pernah tanya. Betul? Habis tu tak boleh ke Ustaz? Saya kata boleh. Kerana kita ikut dalam masalah ni kita ikut mazhab Hanafi. Hanafi benarkan menggunakan akad istisna. Dia bukan jual beli, dia hanya janji. Janji untuk dibuat. Dan kita pun bayar tu sebagai janji untuk kita beli. Bila diserahkan baru, baru jual beli berlaku. So, kita masa kita tempah barang tu, kita dah convert jadi madhab. Hanafi. Tak sedar kan? Oh, tak sedar. Bila orang tanya, Syafi'i pure, Ustaz. jual beli mazhab Syafi'i kata la yunsabu ila sakitin qaul mana-mana orang yang diam tidak boleh disandarkan kepada dia mana-mana kata-kata dia diam kita tak boleh dia kata, kata dia kata dia sedang diam asal manusia diam bila dia diam kita tak boleh kata dia kata nabi sebut dalam hadis innamal bai'u bitaradhi nabi sebut dalam hadis Ibnu Majah jual beli ni mesti berlaku atas dasar redha meridai imam Syafi'i kata redha ni benda dalam jiwa mana kita nak tahu Imam Syafi'i syaratkan masa jual beli mesti sebut saya beli saya jual tuan-tuan pergi dekat city center sini ada city center Abu Dhabi ada city center ada kan pergi kat K4 beli barang letak dalam troli penuh letak atas kesha dia pun scan satu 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 dia kata 238 dirham je kita pun bayar Lepas kita bayar, dia bagi risit, dia bagi baki. Ada kita sebut saya beli? Tak nak sebut kan? Mazhab Syafi'i tak sah jual beli tuan-tuan. Tiba-tiba bangla tu sebut. Saya jual saya. Punya bangla tu mazhab Syafi'i. Dalam perbankan Islam. Mana ustaz-ustaz ada yang kerja Islamic banking? orang yang berurusan dengan bank Islam campur mazhab. Saya ambil satu contoh aje. Eh. Tuan-tuan, dalam perbankan Islam ni kalau tuan-tuan nak beli kereta ke, dipanggil financing, pembiayaan. Dia tak panggil loan, dipanggil financing. Pasal apa dipanggil financing? Sebab bila kita nak beli kereta, sebenarnya bank akan beli dulu kereta tu, lepas tu dia sewa kat kita. Hire purchase. So yang kita bawa kereta jet cantik tu sebenarnya sebelum habis hutang bukan kita punya, bank punya. Kita sewa dekat bank. Baik. Sebelum bank nak beli kereta tu atas nama dia, dia perlu secure kan kekewangan dia. Takut-takut nanti lepas dia beli orang tukar minda. Maksudnya tukar rancangan tak nak beli tak jadi. Sedangkan dia dah beli kereta tu. Maka bank dia buat satu agreement. Agreement yang kita sign. Agreement tu dipanggil agreement janji. Janji lepas bank beli Kereta tu atas nama bank Kita janji akan sewa selama 9 tahun dengan bank Janji ni Dalam mazhab syafi'i Wajib untuk ditunaikan Tetapi tidak boleh kerajaan mengambil tindakan undang-undang Kerana dia dosa pribadi Mazhab syafi'i <tuh> Tapi mazhab maliki dia kata Janji ni kalau seseorang berjanji dengan satu orang yang lain Dengan satu benda Orang yang dah diberikan janji tu dah masuk dalam benda tu Kalau si yang bagi janji tak tunaikan janji Menyebabkan yang diberi janji mudarat Dengan janji yang dibuat Maka kerajaan boleh ambil tindakan mahkamah Ganti rugi Maka bank Dia ambil madhab Maliki lah masalah ni kita pun sign agreement. Pernah tanya, ni mazhab apa? Tak pernah tanya. Nombor empat. Tadi nombor tiga kan? Nombor empat. Tuan-tuan, mungkin tuan-tuan ada di kalangan tuan-tuan yang ada rumah di Malaysia. Saya tak tahu sistem jual beli kat sini macam mana, rumah. Tapi kalau di Malaysia, benda ni biasa berlaku. Kita nak beli rumah, kita jalan dekat Giant Batu Kep ke, dekat Tesco Selayang ke, jalan-jalan-jalan dekat pasar raya besar ni nampak ada orang tengah promosi rumah. Kan? Ha? Promosi rumah. Ataupun rumah yang lelong kita nak beli. So kita contact agent, broker untuk jual rumah tu. So lepas kita tengok rumah tu kita pun berkenan. Rumah tu second hand lah. Rumah lama. Kita berkenan. Dia kata apa kat kita encik? Kalau encik setuju, encik kena letak duit booking seribu. Kalau tak saya kena Kalau orang lain datang Saya kena jual lah kat dia Seribu tu duit apa dia panggil? Cengkeram Kalau jadi beli Dia sebahagian daripada Harga rumah Kalau tak jadi beli Dia Ben Ikut mazhab syafi'i sah ke tak? Tak sah yang ni dalam istilah fiqah dipanggil urbun. Urbun ni dalam mazhab Syafi'i batil, dosa makan harta orang secara batil. Kerana apa secara batil? Kita ambil itu atas dasar apa? Kalau jadi beli, okeylah. Kalau tak jadi beli, kita makan atas. Kita makan harta orang tanpa sebab. Dia beli rumah pun tak. Dia ambil manfaat pada rumah pun tak. Tapi kita guna mazhab hambali. Yang mengatakan urbun ni boleh kerana nak menjaga hak penjual kerana telah menutup ruang orang lain yang datang nak beli kerana kita janji kat dia kita nak beli berdasarkan asar daripada Umar Ibn Khattab yang pernah berurus niaga dengan Urbun ni. Masa nak beli tanah penjara. Dihantar hantar wakil, wakil tu kata, ni Umar bayar beberapa, beberapa ribu dirham, beberapa ribu dirham, kalau jadi beli, sebahagian daripada harga. Kalau tak jadi beli, kau ambil lah. Okay? Baik. Yang ke berapa? Lima. Tuan-tuan, dalam bab zakat fitrah kita dah keluar pada mazhab syafi'i bayar pakai duit ni tak boleh ikut mazhab syafi'i kita kena bayar pakai berah kita bayar pakai duit ikut mazhab hanafi tawaf waktu haji kita dah keluar daripada mazhab syafi'i kita ambil mazhab hanafi yang mengatakan sentuhan yang tidak sengaja tidak membatalkan selagi mana bukan jima' sentuhan biasa yang bukan mahram ni tidak membatalkan walaupun se sengaja contoh macam kita tawaf dengan isteri kan bahaya waktu haji so kita kena peluk dia depan dia kat depan kita kita kena peluk dia so kadang-kadang dia pegang tangan kita kita kan pakai ihram kan jadi tak membatalkan wuduk maka inilah beberapa benda yang membuktikan sebenarnya orang Melayu itu bukanlah bermazhab Syafi'i pure talfik mazhab tuan-tuan dah buat cuma tuan-tuan tak sedar saya dah buat, tuan-tuan dah buat. Cuma kita tak sedar. Yang menyedihkan. Orang lain tukar mazhab jadi wahabi. Kita tukar mazhab ahli sunnah sejati. Sedangkan kita pun tukar juga. Kan orang kata dia, orang ni bukan pakai mazhab. Bukan. Kita bukan tak pakai mazhab. Kita tidak terikat dengan mazhab. Tak terikat maksudnya agak mazhab dia bukan agama. Mazhab ni adalah school of thought. Dan bila mana kita melihat ada perbezaan pandangan dan mazhab yang kita ikut tak betul dalam masalah ni dengan bandingan ulama yang lain maka kita tinggalkan mazhab yang kita dalam masalah tu. Saya bagi contoh. Last. Imam Syafi'i kata kalau pegang babi kena sertu. Sekali air tanah, enam kali air mutlak. Majoriti ulama kata tak pegang babi tak kena sertu. Yang kena ni anjing sebab Nabi sebut anjing saja, jilatan anjing saja. Baik. Imam Nawawi. Imam Nawawi ni mazhab Syafi'i lah. Dia ni tonggak mazhab Syafi'i, mujtahid mazhab. Dia sebut dalam majmuk, dia kata dari sudut dalil aku melihat mazhab majoriti lebih benar dalam isu ni. Maka dia keluar daripada mazhab Syafi'i dalam isu tu. Kerana dia anggap dalil Imam Syafi'i tidak begitu kukuh. Tak timbul persoalan Hang tak ikut syafi'i maka hang hebat lagi pada syafi'i ke? Tak. Bila kita tak ikut syafi'i dalam isu tu, kita ikut imam lain yang sebanding ilmunya dengan syafi'i. Bukan kita yang lawan imam syafi'i. Imam-imam mazhab telah berbeza pandangan. Jadi, tadi yang saya bagi tadi, masalah-masalah yang tuan-tuan tengok tadi, urbon apa semua ni, bila kita keluar daripada mazhab syafi'i, bukan bermakna kita hebat lagi pada syafi'i. Tapi kita rasa macam kalau kita ikut mazhab syafi'i ni, sempit, susah. Terutama kalau beli barang dekat mesin, Contoh bayar parking. Kan hari ni bayar pakai SMS. Mazat Syafi'i tak sah. Macam no. Kena rakam pula voice. Saya dengan ini menyewa. Dia pun kata kabil tu. Kan susah kan? Maka kita ikut hambali yang membenarkan bayi taati Jual beli yang yang difahami walaupun tidak disebut. Dia jual, dia buka kedai memang dia, dia nak jual. Kita beli ambil barang bayar duit. Confirmlah kita nak beli selagi mana dia kata dia tak nak, dia, dia tak ada kata dia tak dia tak nak jual maka kita anggap dia jual lah dia nak jual lah sebab dia buka kedai maka tuan-tuan jadikan perbezaan mazhab ini sebagai khazanah Islam yang luas untuk kita memilih pandangan yang kuat di kalangan mazhab-mazhab yang ada cuma tuan-tuan yang yang mana yang bukan bidang pengajian Islam dia kena tanya ustaz dia lah dia kena tanya ustaz dia ustaz dia kena buat kena buat penilaian mana pandangan yang terkuat bukan pilih berdasarkan hawa nafsu tetapi pilih berdasarkan kepada kekuatan dalil wallahu subhanahu wa ta'ala alam saya buka pada soalan ataupun uh, komentar ke nak nak kritik ke boleh tak ada masalah bolehkah kita bertukar mazhab dalam masa tertentu Contohnya ketika tidak memakai sarung kaki Tapi kita harus menunaikan solat fardu ketika itu Untuk orang perempuan Orang perempuan kan kaki dia aurat kan So majoriti ulama kata Orang perempuan kena tutup kaki Kena tutup kaki Jadi dia tak bawa sarung kaki Tu so, dia kata tukar Hanafi lah ya. Hanafi kata kaki tak aurat Yang tu tak boleh dia bila kita dah pegang satu mazhab Kita kata inilah yang betul Kita kena pegang sampai bila-bila Ya yeah. Contoh Kita belajar fiqah Ustaz mengajar kita banyak mazhab Ustaz sebut ni dalil Ni pandangan ni mazhab ni Pan ini mazhab ni Ni mazhab ni Dalil dia sudut ni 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 Lepas tu ustaz kata Dalil ni semua daif Kecuali satu mazhab yang betul Itu hambali Kita kena pegang yang tu Sebab itu yang betul Itu yang dipanggil itibak mengikut kalau dia kalau kita ikut satu benda kita tahu dalil namanya ittiba kalau ikut satu benda tak tahu dalil namanya taklid maka bila mana kita tak pakai sarung kaki dia sebenarnya wajib bukan pakai sarung kaki yang wajibnya tutup kaki zaman nabi orang perempuan tak pakai stokin orang perempuan labuhkan pakaian sejengkal lepas pada kaki dalam hadis Ummu Salamah, Nabi kata hendaklah dia labuhkan kain dia sejengkal selepas daripada kaki panjanglah sehingga melerik ke tanah nabi kata kalau terkena najis pun tak apa kerana tanah yang berikutnya akan membersihkan najis yang terlekat di baju dia kecuali kalau kita nampak betul-betul ada tahi anjing kat situ kita basuhlah selagi mana tak nampak najis boleh untuk dibawa solat jadi kalau dia pakai pakaian yang panjang menutup kaki dia sebenarnya boleh solat walaupun dia tak pakai stokin yang penting menutup kaki tapi kalau dia kata saya saja je saya malas nak pakai stokin ni, tak boleh. Dia mesti berpegang dengan mazhab yang dia rasa benar. Dia tak boleh pegang mazhab yang salah pada dia. Benda tu salah. Bukan daripada Nabi tak kita nak pegang. <laughs> Allah Allah. Perlu ke kita belajar macam mana nak ambil wuduk cari mazhab? Ah. Okey. <tongan> kita suka macam mana kita nak bezakan antara kita mudah-mudah kan kadang-kadang tak, tak kira mungkin kita rasa benda ni memang Islam dah mudah kan orang lain nampak kau ni cuma mudah-mudah dengan agama ni Okey. Pertama sekali talfik ni memang dah berlakulah kita dah buat dah. Kalau saya kata tak boleh talfik tuan semua dah berdosa dah. Dan yang kita kata boleh lah kerana kita nak mencari pandangan yang tepat sekadar yang kita mampu. Yang tak boleh, kita tak klik lah. Baik. Cumanya, orang kata, kalau kita tukar mazhab dalam isu tak batal wudhu, kita nak ambil Hanafi. Wudhu pun kena ikut Hanafi. Tuan-tuan, masa jual beli yang tuan-tuan bayar cengkeram tu, jual beli tuan-tuan ikut Syafi'i ke? Hanafi. Syarat jual beli, rukun jual beli, Syafi'i ke Hanafi? Hanafi. Pernah belajar istisna dalam masalah Hanaf, dalam mazhab Hanafi? Hanaf. Tak belajar pun. Wuduk dalam mazhab Hanafi ni macam mana? Sama je. Cuma Hanafi kata tertib tak wajib. Boleh basuh kaki dulu. Lepas tu baru basuh muka. Kita basuh muka dulu, akhir sekali kaki. Kalau ikut Hanafi, wuduk kita sah ke tak? Sah. So tak timbul isu sebenarnya. Eh, kita nak ikut Hanafi ni kena kena belajar Hanafi A sampai Z. Yang ni sebahagian ustaz Malaysia je kak. Tapi masa kita ikut Syafi'i ada kita baca A sampai Z? Tak juga. Kenapa Syafi'i boleh? Hanafi tak boleh? Ha. Dia bukan macam goreh sedang menang. Lahir-lahir goreh dai. Syafi'i rupanya dia ni. Tak. Ha. Ikut kesenungan dia lah kalau dia belajar dekat Saudi. Dia belajar dekat Madinah. So dia akan terkesan dengan Hanbali. Macam saya, belajar dekat Jordan. Jordan ni dia Hanafi dengan Syafi'i. So dapatlah pendedahan sikit dua-dua tu. Kalau belajar kat Pakistan, confirm Hanafi. Sebahagiannya Hanbali. So, ikut kecenderungan. Kalau dia belajar kat Pondok, dia Syafi'i lah. Tapi adakah benda tu salah? Tak salah lah. Dia ajarlah masyarakat berdasarkan ilmu yang dia ada. Kerana dia belajar yang tu. Bukankah kita kata Ali Sunnah mengiktirah empat mazhab? Kenapa tiba-tiba kat Malaysia mesti diajar mazhab Syafi'i sedangkan dia tak pakar dalam bidang dalam mazhab Syafi'i? Dia kena ajar dalam lah. Siapa yang nak belajar dengan dia, silalah belajar dengan dia. Orang yang tak nak pada Syafi'i, belajarlah dengan Ustaz Syafi'i. Tuan, tuan tengok macam dekat Abu Dhabi ni. Imam ada yang baca bismillah kuat, ada baca bismillah slow. Ada tuan, -tuan tengok ada orang gaduh. Tak ada pun. Relax aja. Oh, dia tu Syafi'i. Kan? So dia orang faham. Oh, bismillah slow ni Hanbali Ya? Uh, Hanafi lah bismillah suluh. Bukan bukan Hambali dan Hanafi. Majoriti ulama bismillah suluh. Syafi'i je bismillah kuat. Kita je yang bila beza pendapat sikit. Eh masyarakat kita telah berpecah belah. Tak pecah pun. Cuma beza pendapat je. Uh, negara kita telah diserang oleh virus Wahabi. Bila masa Wahabi? Orang bawa Hambali bukan Wahabi. Tu saya kata orang Mesir. Budak-budak Malaysia belajar STEM. CJ tinggi agama Malaysia Belajar mazhab syafi'i Pergi ke Mesir kunut Kaherah majoriti masjid tak kunut Subuh Jadi orang Melayu ni oleh kerana dia belajar ke syafi'i Dia kunut So dia, dia pun kunut dekat surau dia Sebab Mesir ni dia ada rumah anak negeri Duduk dengan Melayu Ada surau dengan Melayu semua Dia kunut So kalau Arab tengok dia hmm, Syafi'i Kami tahulah dia syafi'i sebab dia kunut Orang masjid Arab Mesir tak pernah kata Kamu datang kemari telah memecah belahkan kami tapi orang Mesir yang datang ke Malaysia, bila orang tolak dia solat subuh, dia tak baca kunut. Terus kata apa? Wahabi. Sedangkan dia Hanafi. Hanafi tak kunut subuh. Nampak? Maka kita kena luas dalam masalah ni. Perbezaan pandangan ini adalah satu benda yang biasa di kalangan, yang berlaku di kalangan para sahabat dan imam-imam mazhab. Kritik-mengkritik benda biasa. Ustaz ni kritik pandangan ustaz lain. Benda biasa. Ustaz tu pula kritik pandangan ni. Benda biasa. Bukan gaduh. Kritik. Kritik maksudnya berbeza pandangan. Saya tak setuju dengan pandangan dia dalam isu ni. Saya tak setuju dengan pandangan dia. Imam Syafi'i belajar dengan Imam Malik. Lepas belajar dengan Imam Malik, dia tulis kitab Al-Um. Dia tulis kitab Al-Um, dia kumpulkan fatwa-fatwa guru dia yang bercanggah dengan pandangan dia. Dan dia, dia kritik pandangan guru dia. Dan Imam Malik tak pernah kata, engkau adalah murid yang derhaka kerana tak ikut mazhab maliki. Patutnya Imam Syafi'i kena ikut Maliki lah. Sebab guru dia Maliki. Tapi Imam Syafi'i kata, mazhab Maliki bagi aku ada usul-usul yang tak kena dengan aku. Maka aku buka mazhab baru. Ha? Uh. Jadi kalau kita, tuan-tuan, keterbukaan tu kita ada, kita tengok macam mana ulama' dulu beza pendapat dalam keadaan yang beradab dan harmoni. Dunia ni sangat-sangat, sangat-sangat luas untuk kita berbeza pendapat agama ini luas dalam masalah-masalah ijtihad ramai orang kata kat saya ustaz janganlah bincang masalah khilafiah ustaz ni suka bincang masalah khilafiah tuan-tuan kadang-kadang kita pun nak marah juga pada orang-orang ustaz-ustaz yang mengaji agama ni kadang-kadang kita sebut satu benda kita pun tak fikir benda yang kita sebut tu tuan-tuan masalah khilafiah ni masalah apa ha masalah yang ulama berbeza pendapat tu masalah khilafiah kalau masalah yang bukan khilafiyah, maksudnya masalah yang ijma'. Masalah yang ijma', tuan-tuan, perlu bincang. Solat lima waktu wajib. Apa pandangan ustaz? Perlu bincang? Tu tak perlu bincang. Itu perlu implement aja, ajak orang kempen, nak buat forum. Marilah kita tahu bahawasanya solat apa uh, sorry, uh, puasa Ramadan adalah wajib. Itu tak payah orang tahu. Ma tak payah bincang panjang-panjang. Orang kata ustaz ni gila ke apa? Bincang benda yang orang semua dah tahu. Tak ada bila kita tanya, apa hukum zina? Ustaz, pandangan ustaz tentang zina. Eh, zina haram secara ijma'. Tak ada tanya ustaz, ustaz apa hukum uh, zina? Zina sebenarnya sunat mu'akad. Tak ada. <laughs> kalau ada ustaz tu nak buang tebiat tiga kali Jumaat, meninggal lah dia. <laughs> Jadi kalau benda ijma benda yang ijma tak perlu untuk dibincang bahkan benda yang ijma ni sangat sikit Jarir At-Tabari pengarang kitab tafsir At-Tabari mengatakan perkara ijma ni sangat sikit dalam hanya dalam perkara-perkara yang Quran dan sunnah sebut secara clear saja benda yang tak clear berlaku perbezaan di kalangan para ulama contoh tuan-tuan solat solat ijma solat zuhur ijma wajib kan wajib tapi tuan-tuan, masa kita rukuk solat zuhur masa kita rukuk kita baca apa subhan rabbiyal azim masa kita baca subhan rabbiyal azim wajib ke tak baca zikir wajib tak masa kita rukuk tu kita baca subhan rabbiyal azim ha khilaf di kalangan para ulama majoriti ulama kata sunat Hanbali kata wajib. Kita sujud Zikir dalam sujud Hanbali kata wajib Majoriti kata sunnah Kita duduk antara dua sujud Baca Rabbi ghafirli warhamni wajiburni warfa'ni warzukni wahdini wa'afini Wa'afu'ani tak ada dalam hadis Yang tu tuan-tuan tambah <laughs> <laughs> Imam, Syaf, uh, Imam Ghazali yang sebut tapi tak ada dalam hadis Dia sampai wa'afini saja Baik uh, Wajib pada mazhab Hanbali. Siapa yang tinggal dengan sengaja, wajib untuk disujud sahwi. Mazhab Syafi'i kalau tinggal sengaja, tak apa. Tak payah sujud sahwi. Mazhab Hanbali, siapa yang sujud, rukuk, tak baca zikir, Subhanallah, Subhanallah Rabbil Azim, Subhanallah Rabbil A'la, dosa. Kalau tak buat sujud sahwi, saja tinggal-tinggal. Salat sah, tapi dosa. Khilaf tak? Khilaf. Kalau tak boleh bincang isu khilafiah, Bak solat pun tak boleh bincang dalam masjid. Tuan-tuan, kita nak belajar hari ini benda ijma' aja. Sebab uh, orang kata tak boleh bincang isu khilafiyah, jadi kita bincang solat zuhur itu wajib. Ada soalan? <laughs> <laughs> Baca doa iftitah wajib ke sunat? Khilaf di kalangan para ulama. So kita skip. Benda khilafiyah tak boleh bincang. Fatihah. Fatihah rukun ke tidak dalam solat? Khilaf di kalangan para ulama. Majoriti kata rukun. Hanafi kata wajib. Kalau tinggal, tak apa. Yang wajibnya baca ayat saja. Hanafi kata, yang wajib tu bukan fatihah. Kadar yang wajib itu tiga ayat yang pendek. Tapi baca fatihah tu wajib. Kalau tinggal, sah salat. Khilaf Skip, tuan-tuan. Kita nak bincang ijma' je sekarang ni. Sampai bila? Benda khilaf lah kita nak bincang. Sebab kita nak ambil pandangan yang ter terbaik. Kan? So, bila kita tahu ada khilaf lah masalah ni, dalam masalah ni pada ada khilaf maka kita tengok Islam ni luas sebenarnya tak adalah bila kita tuan-tuan saya tahu tuan-tuan sebenarnya tak ada masalah pun duduk kat negara Arab ni macam-macam mazhab tuan-tuan tengok kan bila kita duduk kat luar negara ni dia kita dah tengok keluasan mazhab tak adalah bila tengok orang solat pakai seluar pendek ish ish ahli neraka dia ni tuan-tuan tengok orang Arab pakai seluar pendek solat dia ikut mazhab apa dia ikut mazhab Tabari dan uh, Bukhari. Dia pakai seluruh pendek kan? Atas pada lutut. Kadang-kadang atas lagi pada lutut. Atas lagi sampai pukul. Kita pun tengok. Wih, sesat ni. Kena mengadu dekat. Uh, dekat uh, pemerintah. Tak. Khilaf di kalangan para ulama. Adakah lutut lelaki aurat, uh, peha lelaki aurat ataupun tidak? Ada khilaf. Peha lelaki ni aurat ke tidak? Khilaf. Syafi'i kata ya. Paha lelaki adalah aurat. Ni lelaki yang bukan perempuan. Esok semua datang pakai skirt susah pula. Ha -ha. Paha perempuan aurat. Paha lelaki ni kita bincang. Mazhab Syafi'i kata ya paha aurat. Sebab ada hadis dalam riwayat Abu Daud, Nabi kata ma bainas surrah war rukbatan aurah. Di antara pusat dan lutut itu aurat. Sebenarnya lutut tu tak aurat, tapi oleh kerana tak sempurna tutup paha melainkan tutup lutut sekali, maka mazhab Syafi'i kata Tutuplah lah lutut wajib tutup lutut, wajib tutup paha. Ha, wajib tutup sorry tutup pusat wajib tutup lutut. Hanafi kata tak. Atas pada lutut dan bawah sikit pada pada pusat. Hanafi. Maliki kata paha bukan aurat. Bukhari kata paha bukan aurat. Tabari kata paha bukan aurat. Pasal apa? Hadis yang mazhab Syafi'i guna tu daif Hadis dalam Bukhari Nabi pernah selak paha dia dan Anas tengok putih paha dia. Mazhab Syafi'i kata tak. Yang Nabi tu, yang kata dia singkap tu bukan dia singkap, tersingkap. Tak sengaja, lepas tu Nabi tutup. Mazhab Bukhari dan juga Tabari kata, tak. Kalau Nabi tersingkap pun, itu menunjukkan tetap tak aurat. Sebab Abu Musa kata, Sorry, bukan Abu Musa. Kau tak silap saya Jabir. Jabir pernah cerita, Jabir kau tak silap. Kau tak silap saya lah, seorang sahabat dia kata, Masa Nabi angkat batu nak buat Kaabah kali masa sebelum hijrah, sebelum dilantik jadi Nabi. Dia angkat-angkat batu, dia pernah terjatuh, jatuh tertongging Orang dulu pakai kain. Jadi bila jatuh tertongging, seluruh dalam tak pakai. So dia ternampak aurat. Nabi cepat-cepat tutup. Jabir kata, itulah last aurat Nabi dilihat oleh manusia. Sebelum lepas pada tu tak pernah lagi tersingkap. Maksudnya kalau tersingkap pun, peha tersingkap, tak sengaja, menunjukkan apa? tu bukan aurat sebab Jabir kata lepas pada tu aurat Nabi tidak pernah tersingkap walaupun tak sengaja. Maka khilaf kan? Kalau tuan-tuan tanya -tuan saya saya kata dari sudut dalil kuatlah mazhab Bukhari. Dan mazhab Maliki lah masalah ni, peha bukan aurat. Tapi kita kenalah rasa ruang juga, kenalah rasa suasana juga, kena sedar diri juga. Walaupun kita pegang mazhab tu mazhab yang benar, tapi kalau kita buat benda tu, kita buka peha kita menyebabkan orang pandang serong pada kita, maka tak syar'i lagi untuk kita buat. Tuan-tuan, saya datang kuliah malam ni, saya pakai seluruh pendek je. Pakai seluruh dalam dia datang. Tuan-tuan pun tengok ustaz mana dia panggil ni. Bukhari pun tak pernah pakai seluruh dalam datang kelas kan. Bukan semua benda yang boleh itu, kita boleh implement terus. Kena rasa suasana, rasa ruang. Tapi bila kita tengok satu orang, beramal dengan satu benda yang ulama berbeza pendapat maka kita berlapang dada kata Sufyan As-Sauri idza ra'aita rajulan ya'malu ya 'amalan mimma khtulifa fihi bainal ulama wa anta tara ghayrahu falatunkirhu bila kamu melihat satu orang lelaki beramal dengan amalan yang ulama berbeza pendapat tentangnya wa anta tara ghayrahu ataupun wa anta tara wa anta tara khilafa ma fa'al engkau melihat engkau pegang mazhab yang berbeza dengan apa yang dia buat maka engkau jangan bantah dia Jangan kata kau sesat. Jangan. Kerana ulama berbeza pendapat dalam isu ni. Masing-masing ada ruang untuk berbeza. Nampak? Haa, jadi. Ada satu soalan masuk daripada Malaysia. Oh. Nak tanyalah uh, buat daripada Malaysia kan. Ustaz. Terangkan dan jelaskan pasal 120 tu. Pasal kunut subuh. Han. Soalan daripada Malaysia orang Malaysia pun tengok. Apa kau buat apa dah Malaysia ni? 1 pagi. 12.45 kan? Nasyat, mereka orang ni memang suka buat-buat kontroversi ni kan? Baguslah soalan tu kan? Tuan-tuan, kunut ni ulama' berbeza pendapat. Pasal apa berbeza pendapat? Kerana ada satu hadis dalam riwayat Abu Daud yang yang mana Abu... Sorry, saya lupa. Abu Ja'far ja al-Razi, seorang perawi, dia meriwayatkan daripada Anas bin Malik, daripada jalur Anas bin Malik, yang mengatakan, Nabi SAW, sentiasa berkunut sehingga dia meninggal dunia. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam la yazalu yaqnut hatta faraqad dunya. Nabi SAW sentiasa berkunut sehingga dia meninggalkan dunia. So mazhab Syafi'i fa yaqnut fil fajar. Kunut pada waktu fajar, pada solat fajar sehingga dia meninggal dunia. Maka mazhab Syafi'i ambil dalil ni. Dia kata ini menunjukkan kunut, kunut subuh ni ada. Tapi dalil ni sebenarnya tidak sahih. Ni dalil yang paling kuat yang mazhab syafi'i pegang. Ada dalil lain tapi ada yang palsu, ada yang terlalu da'if. Tapi ni yang paling kuat yang ada pada mazhab syafi'i. Tapi Abu Ja'far ja al-Razi tu sendiri sebenarnya adalah perawi yang tidak kukuh ingatannya. Dan dia bersendiri dalam riwayat tu. Sedangkan dia bukan anak murid kanan. Tok guru dia. Maka dia bawa satu riwayat yang pelik. Menjadikan orang kata dia silap. Sebenarnya riwayat yang betul, Nabi sentiasa berkunut nazilah pada waktu fajar dan maghrib. Maksudnya bukan Nabi uh, laksanakan uh, doa kunut tu berterusan. Tak. Bila ada kunut, bila ada musibah, Nabi akan berterusan kunut. Bila tak ada, tak adalah kunut. Maka saya pegang pada pendapat Ibn Qayyim. Ibnu Qayyim dalam Zadul Ma'ad disebut satu pandangan yang hebat. Dia kata, ada pun muhaddisin, ada pun ulama' muhaddisin, mereka mereka memilih jalan yang pertengahan dalam masalah ni. Mereka memilih pandangan yang tidak berkunut secara berterusan di waktu subuh. Tetapi kalau imam berkunut, mereka akan turut berkunut bersama dengan imam. Kalau mereka berkunut pun bagus. Tidak kunut pun tidak mengapa. Kerana tempat kunut itu adalah tempat untuk berdoa. Saya pilih pandangan, kalau saya solat subuh, saya jadi imam. Saya tak kunut Kerana pada saya Kunut yang sabit secara berterusan Tidak ada Melainkan hanya kunut nazilah Tapi kalau saya salat di belakang imam Yang bermadhab syafi'i Kalau dia kunut Saya akan kunut Simple kan? Kalau imam masih dia haram tak kunut So kita tak payah kunut lah Janganlah perasan Oh dia iktidal lama sikit Dia bagi ruang untuk kita kunut Tak Sebenarnya bukan bagi ruang untuk kita kunut Dia baca zikir iktidal tu panjang Tuan-tuan baca zikir tidak macam mana? Sami'allahu liman hamidah Rabbana Walakal hamd Hamdan kathiran tayiban Mubarakan fi Itu yang kita baca itu pun panjang dah Tapi dia, disambung sambung lagi Kerana ada hadis yang sahih Nabi sebut dalam hadis Nabi kata Mil as samawat Wa mil al ard Wa mil ma syi'ta min syai'in ba'ad Ahla thana'i wal maj Wa kulluna laka abd Ahakuma qalal abad ahaqqu ma yaqulu al-'abd la man ya'lima a'tayt wa la mu'tiya lima man'at wa la yanfa'u jadd minkal jadd tu itu, itu doa zikir i'tidal kita perasan dia suruh kita baca doa kunut dah dia baca tu panjang sikit kerana zikir i'tidal tu panjang maka kalau imam tak kunut kita tak payah kunutlah tak payah kunut kalau imam kunut kita kunut kita tahulah imam tu syafi'i jadi mudah kan tak payah nak gaduh-gaduh Dunia ni, hidup kita ni singkat Daripada kita bergaduh, baik kita faham Kenapa dia buat macam tu Tanyalah dia, saya minta maaf lah Saya tengok awak punya amalan ni beza sikit Boleh saya tahu awak masak apa Arab kan macam tu Jangan jadi macam sebahagian orang Turki Turki ni ada satu masalah Sebab pada zaman Uthmaniyah, Ada sebahagian orang Turki yang tak kepada Hanafi Tak kenal masalah lain Melainkan Hanafi je Ada seorang kawan saya, dia pergi Turki Zaman sebelum Erdogan memerintah ni Dia pergi Turki Pergi Turki dia solat dekat masjid lah. Masjid apa tu? Masjid biru kan? Dia pergi solat dekat masjid biru Abdul Hamid Ahmad. Ha? Masjid Sultan Ahmad ha, Okey. Sultan Ahmad Dia pergi solat dekat situ Bila dia solat dekat situ Dia jama' Allah sebab dia musafir kan? Daripada Jordan dia naik bas sampai ke Turki Melalui Syria sampai Turki So dia musafir Dia jama' solat Dua rakaat zuhur Dua rakaat asar adalah seorang pak cik tua. Dia tengok pelik. Eh, pelik dia pun ni. Dia pun datang tanya, kebetulan kawan saya ni boleh berbahasa Turki. Dia pun tanya, e, ni minta maaf sikitlah saya nak tanya ni. Hampa ni solat pelik. Hampa ni datang pada mana? Kawan saya ni mengaji syariah. Dia tahu yang Hanafi tak buat solat jamak. Hanafi ni musafir tak boleh buat solat jamak. Solat jamak ni untuk haji je. Kalau Hanafi. Selain daripada haji tak boleh jamak Hanafi. Dia jamak suri. Dia kata jamak tu bukan jamak sebenarnya, hanya gambaran sebab Nabi solat Zuhur akhir waktu, lepas Nabi solat Zuhur Asar masuk terus Nabi solat Asar. Nampak macam jamak tapi sebenarnya tak di, di waktu yang ter, di waktu dia yang khusus. Itu Hanafi lah, majoriti tak setuju dengan Hanafi. Tapi dia Hanafi kan? Orang Turki Hanafi, dia katalah. Oh, dia kata kawan saya katalah, kami syafi'i Sebab dia faham, Pakcik ni pelik sebab Pakcik ni Hanafi. Dia pun kata, kami mazhab syafi'i sebab tu kami solat macam ni. Kami jamak. Pak cik ni kata apa? Oh. Syafi'i, aku ingat kau orang Islam. <tuh> Maksud dia kata apa? Dia ingat mazhab dia satu-satu je dalam Islam. Selain daripada mazhab dia semua kafir belaka. <tuh> ha tu bahaya. Tuan-tuan, saya nak pesan kepada tuan-tuan dan juga diri saya sendiri saya nasihatkan supaya kita dengarlah daripada asatizah-asatizah as yang bila kita dengar daripada dia menambahkan iman kita bila kita dengar daripada dia kita menambahkan penghormatan kepada keseluruhan ulama bukan hanya pilih bulu ulama ni kita kena hormat ulama ni kena caci maki tak hidup ini terlalu singkat belajarlah keluasan Islam selagi mana kita mampu bukalah dada seluah-luahnya untuk menerima perbezaan selagi mana dalam ruang yang dibenarkan wallahu alam ada masa lagi ha ya? ah, dah habis dah okey tuan, tuan soalan kita hadirin soalan lagi. musafir di hari Jumaat uh, Pada waktu Zuhur di hari Jumaat Sama macam hari lain ke dia ada special requirement untuk untuk, untuk bermusafir hari Uh, bermusafir pada hari Jumaat ulama beza pendapat. Okey. Tapi oleh kerana di sini boleh bincang isu khilafiah, kita bincanglah. Ah <laughs> uh, mazhab Syafie dia tak bagi untuk bermusafir pada hari Jumaat. Bila mana dah masuk subuh tak boleh lagi musafir melainkan kena solat Jumaat. Ya, kalau dia musafir juga dia kena solat jumaat. Kalau tak dia tak boleh dia kena tunggu sampai solat jumaat baru, baru habis. Tapi saya lebih setuju dengan pendapat mazhab yang lain kerana dia kata selagi mana zuhur tak masuk maka selagi itulah boleh untuk kita bermusafir. Kalau dah azan zuhur maka kita wajib untuk solat jumaat. Maksudnya kita tak boleh bermusafir melainkan kena solat jumaat. Tapi kalau selagi zuhur tak masuk kita boleh untuk bermusafir kerana Umar pernah sebut dalam uh, dalam riwayat Mus'ad uh, Abdul Razak, dalam musannaf dia Umar kata la yamna'anna yaumal yaumul jumuah uh, uh, minas safar. La yamna'annakum yaumul jumuah minas safar. Uh, tidaklah hari Jumaat itu melarang kamu atau menghalang kamu daripada melakukan permusafiran. Jadi saya pilih pendapat yang kata selagi mana Zuhur tak masuk azan Jumaat belum dilaungkan maka kita boleh bermusafir. Dan kita menjadi musafir dan solat Jumaat tak wajib bagi kita. Ya. Salah seorang? Aswajah. Oh. Mana situ sini? Uh, mereka ni Saya pun tak tahu sebenarnya apa yang mereka perjuangkan Kalau perjuangkan Ahli Sunnah Wal Jama'ah Sebenarnya Ahli Sunnah itu sendiri luas Kalau yang mereka nak perjuangkan itu Ahli Sunnah Wal Jama'ah sebenarnya, -jama ah, sebenarnya Ahli Sunnah Wal Jama'ah itu luas ada yang asy'ari, ada yang maturidi dan ada yang hambali. Jadi asy'ariyah juga ahli sunnah, maturidi juga ahli sunnah, hanabilah juga ahli sunnah. Hanabilah ni salafilah. Sebenarnya dia orang ni pengikut mazhab Ahmad bin Hambal. Jadi mereka ini adalah ahli sunnah. Tapi seolah-olah saya melihat aswaja ni mereka nak kata selain daripada pandangan yang mereka pilih itu bukan ahli sunnah. Contoh tuan-tuan eh, ada satu masalah kadang-kadang mereka sebut kita ahli sunnah memilih untuk kata uh, uh, apa ni tanam pokok di kubur adalah sunnah okeylah yang tu mazhab uh, hanafi itulah mazhab syafi'i. tapi tak semestinya orang yang pilih pendapat yang kata tanam pokok di kubur ni tak sunnah bukan ahli sunnah kerana mereka juga ahli sunnah cuma mereka tak setuju mereka kata dalilnya sama Dalilnya Nabi lalu dua kubur, Nabi dengar cerita dua-dua ni, Nabi ambil pelepah taman, Nabi cucuk. Nabi kata apa? Innahuma layukhafafani minal azab malam ya ibisa. Mereka berdua akan diringankan daripada azab selagi mana pelepah taman ni tak, tak kering. Jadi mazhab syafi'i dan hanafi dan sebahagian ulama' hanbali kata, tak sebenarnya, ah, sorry, dia kata sebenarnya menunjukkan pokok tu berzikir. Jadi kita disunatkan untuk tanam pokok di kubur. Itu satu pandangan dalam Ahli Sunnah. Ada pandangan yang lain dalam Ahli Sunnah yang mengatakan, tak, sebenarnya bukan disunatkan tanam pokok. Bukan pokok tu yang menjadi penyebab uh, orang yang dalam kubur tu diringankan azab. Tapi Nabi punya tangan tu. Nabi bukan tanam pokok. Nabi cacak pelepah tamar saja. Kalau pokok tu berzikir, dah tentu semua kubur dekat Madinah Nabi tanam pokok. Tapi Nabi tak buat, mainkan hanya pada dua kubur tu saja. Dan ada riwayat dalam uh, daripada Ibnu Umar, Ibnu Umar melarang benda ni. Dia kata tak dibuat di zaman di zaman salaf, di zaman sahabat. Maka ada dua pandangan. Pasal apa berbeza pandangan kena faham, beza. Saya pilih pendapat tanam pokok ni tak sunnah lah kerana bukannya pokok tu penyebab tangan Nabi tu. Tangan Nabi, barakat tangan Nabi tu. Sebab tu sahabat-sahabat pun tak buat melainkan buraidah seorang je. Itu pun Ibn Omar kritik dia. Ibn Omar kata tak betul pandangan dia ni. Kerana Nabi tak pernah tanam pokok di kubur yang lain. Maka, dua pandangan ahli sunnah. Dua-dua ahli sunnah. Yang pilih pendapat ni pun ahli sunnah. Yang pilih pendapat ni pun ahli sunnah. Yang kita pegang, pemegang kunci ahli sunnah wal jamaah. Nak keluarkan orang daripada daerah ahli sunnah ni pasal apa? Pendapat yang dia pegang, sunat, tanam pokok di kubur. Siapa yang tak setuju dengan pandangan ni, terkeluar daripada ahli sunnah. Wahabi. Sempit sangat tafsiran ahli sunnah yang mereka pegang. Sempit sangat. Tuan-tuan, ahli sunnah bukan macam ni. Tuan-tuan tengok, imam-imam mazhab yang saya bagi tadi, itu semua ahli sunnah. Saya agaklah, kalau imam syafi'i hidup zaman ni pun, dia pun tak dapat tauliah mengajar kot. Tuan-tuan, saya nak bagi tuan-tuan satu benda. Orang Melayu kat Malaysia, dia suka buat pajak dorayan kan? Pajak dorayan ni, orang Perak biasa buat. Ada kebun dorayan, pajak 3 tahun, 4 tahun, bayar dulu. Lepas tu, apa buah yang akan luruh, Buah yang akan tu dia punya lah. Betul? Boleh ke? Nabi larang dalam hadis beli buah sebelum masak. Melainkan kena potong serta-merta. Ni bukan beli buah sebelum masak. Buah tak ada lagi. Kata orang perak buah pun tak pandang. Tak sah. Kerana beli benda yang apa? Uncertain. Benda yang belum pasti. Ha? Benda yang belum pasti. Benda tak ada. Boleh jadi kena banjir. Semua so Buah-buah akan dihanyutkan oleh di air. So, benda yang tidak pasti tak boleh. Gharar. Maka jual beli tak sah. Kalau Imam Syafi'i hidup di zaman kita, mengajar kat masjid, tuan-tuan, pajak doraya ni tak boleh. Haram ikut hadis Nabi. Tuan-tuan, Imam Syafi'i pun tak dapat tauliah. Mengajar. Sebab apa? Mengelirukan masyarakat. Tuan-tuan, adakah amalan Melayu ni dianggap sebagai maksum sehingga kita tak boleh nak ubah dan repair? Amalan Melayu ni, kalau kita tengok zaman sebelum merdeka, tuan-tuan mungkin terlibat. Saya tak mandi safar. Tonton terlibat kan? Saya tak terlibat kan? Ha, saya lahir-lahir dah tak ada lah. Ha, ha. Siapa yang mula kan? Ustaz. Pasal apa? Terkesan dengan Hindu. Tapi siapa yang buang? Ulama-ulama kita dulu buang. Mungkin ulama pondok buang. Tapi mereka pasal apa? Mereka tak buang yang lain. Mereka kata yang ni kita kena buang dulu. Kerana ni syirik. Benda-benda yang kecil kita tak boleh buang. Nanti dulu, step by step, mereka meninggal sebelum mereka selaksanakan kerja. Orang yang datang kemudian, ilmuan-ilmuan yang ada ilmu yang datang kemudian, mereka teruskan kerja para ulama. Teruskan melakukan pembaikan pada masyarakat. Terus melakukan islah. Kerja dakwah tidak berhenti. Saya kesal kalau ada ustaz-ustaz yang menjadi pembela kepada amalan masyarakat, sedangkan amalan itu tidak ada asal dalam syarak. Tuan-tuan, kita disuruh untuk ikut Nabi. Tak ada orang boleh, boleh reka ibadat sendiri. Kita solat zuhur empat rakaat sebab Nabi suruh. Tak pernah orang solat. Saya ni kira beriman lebih lah solat zuhur lapan rakaat. Belum kata ini bida'ah masuk neraka. Eh, takkan solat masuk neraka? Kan biasa orang sebut macam tu kan? Takkan baca Yasin malam Jumaat masuk neraka? Tak, bukan masalah baca Yasin malam Jumaat tu. Bila mana kau percaya baca Yasin malam Jumaat itu ada fadilat khusus. Sedangkan tak ada dalil yang mengatakan demikian. Itu bida'ah itu bidah. Bidah ah dalam agama dalam ibadat dan dalam akidah yang mana kita lakukan dengan kaifiat yang khusus kita percaya ada fadilat khusus sedangkan tidak ada dalil yang mengatakan ada fadilat. Sebab itu mazhab Syafi'i antara antara mazhab yang membidaahkan solat 100 rakaat pada malam nisfu sya'ban. Imam Nawawi kata bida'ah. Takkan solat masuk neraka. Imam Nawawi kata bida'ah mungkar dan buruk kerana mereka menambah sesuatu dalam agama sedangkan benda itu tidak diizinkan oleh syarak. So kita kena clear dalam dalam masalah ibadat yang akal tak boleh fikir kita ikut yang nabi tunjuk. Dan amalan orang Melayu bukan maksum. Amalan orang Melayu sebahagiannya perlu diperbaiki. Ada seorang sahabat saya, dia pernah duduk di Dubai. Sekarang ni dia apa ni balik Malaysia dia buka restoran apa semua dia terlibat dengan masjid salah satu negeri entah berantah di Malaysia dia baik dengan nazir masjid dia buat perubahan dia kata sunnahnya kita baca Al-Kahfi malam Jumaat so kita ubah ubah baca surah Kahfi dalam Kahfi ni ada hadis kan tuan-tuan sepatutnya ahli sunnah wal jamaah kena endorse tak benda ni? Kena endorse lah benda sunnah. Ahli sunnah mempertahankan sunnah. Ahli sunnah mengamalkan sunnah. Ahli sunnah bela sunnah. Ahli sunnah galak orang amal sunnah. Baru nama ahli sunnah. Kalau asyik bela bidah, bukan ahli sunnah ahli bidah ha? lah. Ni ada orang ahli sunnah. Mengaku ahli sunnah. Tapi tak ada sunnah pun yang dia promosi. Balik-balik bidah hasanah. Balik-balik bidah hasanah. Mana ahli sunnah ya? Okey. Dia pun buat bacaan surah kahfi malam Jumaat. Bila buat bacaan surah kahfi? Tak berapa lama lepas tu. Kan? Tak berapa lama lepas tu, masjid dia pun di hijack. Terus pentadbiran agama negeri, ambil masjid tu bawah negeri, terus ubah dia. Dia pun kena buang tanpa jawatan. Nampak? Di mana yang kata Ali Sunnah? Benda ni sunnah. Kita nak jawab apa depan Nabi? Aku suruh kau membaca surah kahfi. Yang kau menghalang orang baca surah kahfi ni pasal apa? Nanti masyarakat keliru. Eh, masyarakat tak keliru. Masjid ni kami dah terang awal-awal. GST pun orang keliru kita implement. Betul tak? Orang keliru dulu mula-mula kan? Implement. Dan Alhamdulillah makin lama makin faham. Sunnah lagi mudah nak, nak, nak jelaskan pada orang. Kalau semua ustaz bersatu membela sunnah, kita tak bergaduh. Tapi Masya Allah, ada sebahagian ustaz yang nak menjadi pembela kepada amalan masyarakat. Ini yang menjadi masalah. Ini yang jadi pecah belah ni. Bahkan perkataan wahabi itu sendiri pun, ustaz yang bawa. Orang awam tak tahu. Istilah wahabi melainkan ustaz bawa dulu. Betul? Yang orang tahu ni wasabi je. Makan apa? Makan sushi dia tahulah wasabi. Wahabi ni saya tak tahu. Ustaz bagi tahu kat saya, wahabi ni kan sesat. Yang mana sesat wahabi ni? Orang yang tak pakai mazhab. Siapa yang tak kena mazhab tu Ustaz? Tu geng-geng yang pakai Quran Sunnah. Eh pakai Quran Sunnah ni mazhab pun pakai Quran Sunnah juga. Dia orang ni tak terikat dengan satu mazhab. Dia orang campur mazhab. Habis tu tadi tuan-tuan cuma pakai campur satu mazhab. Kalau campur mazhab itu wahabi, kita semua adalah wahabi. Welcome to the club. Nah, <tuh> huh? Jadi itulah uh, apa ni komentar saya. Jadi tuan-tuan, kita jangan terlibatlah dengan orang-orang yang nak bergaduh, Jangan terlibat dengan orang yang menimbulkan kekacauan. Kita kita belajar. Patutnya makin belajar, makin beriman. Ni makin belajar, makin samsing. Orang tu sesat, orang ni kapi. Mula kapi. Oh, kapi saja. Lepas tu dia tuduh kita pula kapi kan dia. Tapi kita tak pernah kapi kau orang. Siapa yang dengar kuliah saya? Tonton tengok, tengok beribu kuliah saya dekat YouTube. Scene dia banyak, ada yang 37 ribu Bahkan dalam masalah RUU 355 100 ribu view Glamour saya kan? kena kecam ada juga lah kan. Tapi nak katanya, saya tak pernah kapehkan orang secara ta'yin. Saya tak pernah kata, hang kapeh. Saya tak kata. Saya kata, siapa yang buat benda ni, tanpa alasan, dia tahu benda ni haram, mungkin dia jadi kafir. Beradablah. Ha, beradablah. Dan kita berbeza dalam keadaan yang harmoni. Hormat orang lain. Hormat bidang masing-masing. Ada orang bidang syariah. Ada orang bidang fiqh. Ada orang bidang, sorry, ada orang bidang hadis, Ada orang bidang akidah. Hormat pandangan. Hormat disiplin. Dan hiduplah dalam keadaan harmoni Wallahu subhanahu wa ta'ala Saya minta maaf kalau saya terkasar bahasa, tersilap kata Kadang-kadang saya ni memang semangat sikit Sebenarnya saya demam semalam eh Tapi sebab semangat hari ni peluh raya ha. Wallahu alam Saya minta maaf sekali lagi kalau saya tersilap kata ter terkasar bahasa Akul qawli hadha wa astaghfirullah al-azim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih atas jemputan <tuh>